di kalangan pekerja-pekerja tempatan yang tidak berminat? Adakah kerana faktor gaji yang tidak menarik, ataupun kalau yang keduanya kerana kurang kudrat ataupun tenaga, ataupun yang ketiganya ialah kerana tidak diberikan peluang? Jadi persoalan saya ialah, apakah faktor-faktor yang menyebabkan tidak menariknya di kalangan anak-anak peroka terutamanya, sama ada di kalangan generasi kedua ataupun ketiga, untuk melibatkan dalam sektor ini? Terima kasih kepada Tan Sri. Kalau nak kata kita tak beri peluang, kita dah buat satu program yang kita panggil kesidang. Kesidang ini diperkenalkan, saya rasa sewaktu Yang Berhormat Yang Berhormat Anwar Manap mana ni? Sekejang menjadi pengurusi MBFM, kita ada menjalankan program kesidang. Yang Berhormat Sekejang sangat maklum pasal kesidang ini, kerjaya di sektor ladang ini dibuat bersama dengan MBFM. Tak ramai yang nak. Walaupun kita bagi allowance motosikal, mungkin faktor lain saya tak tahu. Tapi kalau peluang, kita dah buat. Tak ramai yang nak. Keduanya, memang kita semua tahu 3D ni, dirty, dangerous, difficult ni, memang sukar untuk kita dapatkan pekerja daripada anak-anak tempatan. Kalau nak kata gaji tak menarik, sebenarnya apa yang digunakan oleh Felda sama skim dengan ladang-ladang yang diusahakan oleh orang lain. Sememangnya mana-mana syarikat atau organisasi yang menguruskan perusahaan sawit ini, kebergantungan kepada buruh luar sangat tinggi. Seperti contoh kita, 73% daripada Lombok saja, kedua tertinggi daripada India, kemudian daripada Bangladesh. Saya percaya kalau perkara ini tidak ditangani, mungkin kita akan ada masalah. Tetapi kalau jawapan kepada Yang Berhormat, saya rasa peluang yang diberikan oleh Felda mencari pekerja tempatan, kita buat dah macam-macam. Cumanya kenapa anak kita tidak mahu masuk ke ladang menjadi persoalan yang perlu kita semua tangani. Namun begitu, bagi Felda, kita tidak boleh menanti, kerana kalau kita ambil harga sawit hari ini, buah tandan segar lebih kurang 530 sehektar, kita perlu keluar 1.6 tan. Kalau katakan capaian kita kurang 1% dalam tempoh sebulan, kita akan rugi dekat 2 juta. Maknanya kalau tak capai sasaran tersebut pada harga semasa hari ini, yang mana target bulanan 1.6 tan per hektar dengan harga 530, kita kurang 1% saja. Maka kita akan rugi ataupun hilang hasil sebanyak 2 juta ringgit. Jadi pada saya, soalan Yang Berhormat ini sangat serius. Namun begitu, daripada kita menanti orang tempatan untuk masuk, kita terpaksa menggunakan buruh dari luar. Keduanya, kalau boleh saya nyatakan di sini, gaji ataupun pendapatan yang saya nyatakan tadi berasaskan industri lain-lain yang sama. Sebulan, kalau kena, dia kira dia susah sikit, Yang Berhormat, ada formula dia. Tapi ada pekerja ladang yang boleh take home sebulan lebih kurang 2,500. Itu kalau kita nak makluman semua, sama ada menarik atau tidak, 2,500 sebulan, itulah yang berlaku. Tetapi daripada luar memang berlumba-lumba, kerana dia dapat melihat bahawa di Malaysia ini, dari segi pekerjaan dan kehidupan, sebenarnya boleh mendatangkan hasil kepada mereka, walaupun mereka datang dari luar. Terima kasih, Yang Berhormat.